ذبه أو في حماه واستجار، قد فاض سره على أهل البر وأهل البحار، لولاهم الله خلق للخلق جنة ونار، لولاه ما قام في الدنيا صلاح وعمار، ولا رأيت الحياة خصب سحوبه الغزار، يا رب الأرباب يا من له عطايا كبار، سلك بجاه النبي المختار خير الخيار، انظر إلينا وقرب للبعيد المزار، يا دندنا. يسار منزل به الأونس كله هو الصفا والمسار، طنى بخيامه به المختار سيد نزار، له نور مشرق على الآفاق ظاهر جهار، يا باخت من جاه قاصد للزيارة وزار، يا باخت من طاف هاتيك المشاهد ودار، يا باخت من كان للمختار ضيفا وجار، قل له تلك المنازل جاركم خير جار، يهناكم المجد الارفع والهنا والفخار، الله قد خاصكم بأحمد خيار الخيار، أشرف نبيله مدد في كل للأكوان السار، يا باخت من لا ذبه أو في حماه واستجار، قد فاض سره على أهل البر وأهل البحار، لولاهم الله خلق للخلق جنة ونار، لولاه ما قام في الدنيا صلاح وعمار، ولا رأيت الحياة خصب سحوبه الغزار، يا رب الأرباب يا من له عطايا كبار، سلك بجاه النبي
بالمختار خير الخيار انظر إلينا وقرب للبعيد المزار يا دندنا. يسار منزل به الأونس كله هو الصفا والمسار طنا بخيامه به المختار سيد نزار له نور مشرق على الآفاق ظاهر جهار يا باخت من جاه قاصد للزيارة وزار يا باخت من طاف هاتيك المشاهد ودار يا باخت من كان للمختار ضيفا وجار قل له تلك المنازل جاركم خير جار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الإمام الحبيب القطب عبد الله بن نول الحداد في كتابه رسالة المعاونة المظاهر المؤازرة للراغبين من المؤمنين في سلوك طريق الآخرة إلى أن قال رضي الله عنه: ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وفي بعض الآثار عن الله تعالى: قل الذين يتفقهون لغير الدين ويتعلمون لغير العمل ويلبسون للناس ini sudah ini nah ini pun sudah. Nah, wa auhallahu ila Dawud alaihi salam ya Dawud qul li awliyai wa ahibbai liyufariqa kullu wahidin minhum sahibahu فإني مؤنسهم بذكري ومحادثهم بأنسي وكاشف الحجاب فيما بيني وبينهم ينظرون إلى عظمتي فأبلغ يا داود عني أهل الأرض أني حبيب لمن أحبني وجليس لمن جالسني ومؤنس لمن استأنس بي وصاحب لمن صاحبني ومطيع لمن أطاعني ومختار لمن اختارني فهلموا إلى كرامتي ومصاحبتي ومعاملتي فأنا الله الجواد الماجد أقول للشيء كن فيكون. Dan Allah subhanahu wa ta'ala mewahyukan kepada Nabi Daud alaihissalam, wahai Daud, katakan kepada para aulia dan para kekasih-kekasih aku, yakni
orang-orang yang mengasihi Allah, orang-orang yang hampir dengan Allah, orang-orang yang mahu mendekatkan dirinya pada Allah. Itu wali. Wali adalah orang yang dekat dengan Allah. Para kekasih adalah orang-orang yang mengasihi kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Katakan kepada mereka, hendaklah masing-masing memisahkan diri daripada temannya. Apa maksud memisahkan diri daripada teman? Adakah bermakna kita tak boleh bersahabat? Adakah bermakna kita tidak perlu untuk mencari kawan yang baik? Tidak demikian maksudnya. Karena kita di dalam syariat pun diperintahkan untuk bersahabat dan memilih sahabat. Al-mar'u ala dini khalilih falyanzur ahadukum man yukhalil. Seseorang itu akan berada pada perangai dan akhlak temannya, maka hendaklah dia memilih teman. Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan teman dan sahabat untuk Rasulnya. Walihada di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau bersabda, setiap nabi itu ada hawari, yakni penolong yang dekat dengan nabi, dan dijadikan untuk nabi juga hawari, yakni orang-orang yang dekat dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai teman dan sahabat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kalau kita diperintahkan bersahabat dan berteman dan memilih teman, kenapa dalam kata-kata ini dikatakan hendaklah masing-masing daripada kamu memisahkan diri daripada temannya? Yang dimaksudkan adalah hendaklah merasa bersahabat atau berteman dengan Allah Subhanahu wa ta'ala berbeza dengan berteman dengan selain Allah. Apa maksud bersahabat dengan Allah? Apa maksud berteman dengan Allah? Pastinya tidak sama bila kita memahami maksud bersahabat dan berteman. Bila kita maksudkan itu kepada manusia, dengan kita maksudkan itu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Akan tetapi digunakan untuk berteman dengan Allah Subhanahu wa ta'ala yang bermaksud adalah untuk mendapatkan keselesaan dengan Allah, yang tidak boleh dibandingkan keselesaan itu dengan teman kita. Tentunya kita kalau berteman, bersahabat, kita akan cari teman yang kita kita syok dengan dia, kita senang dengan dia, kita seronok dengan dia. Kalau tak jumpa 1-2 hari kita rindu kepada dia, ya kan? Kalau 1-2 hari tak ada SMS, kita SMS dan call pada dia. Yani teman yang kita kalau dekat dengan dia, kita seronok. Keseronokan tu yang dimaksudkan di sini, hendaklah kamu merasa seronok dengan Allah yang tidak didapat pada keseronokan dengan sesiapa sahaja daripada teman-teman kamu. Itu maksudnya untuk memisahkan diri daripada teman dan mendekatkan diri dengan berteman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala untuk mendapatkan kenikmatan dekat dengan Allah yang tidak didapat dengan kedekatan dengan sesiapa sahaja selain daripada Allah. Katanya, fa inni mu'nisuhum bidzikri. Saya akan hibur orang yang dekat dengan saya, yang berteman dengan saya akan hibur dia dengan dia menyebut nama saya, yakni nama Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ana jalisu man dzakarani. Saya ini teman rapat kepada orang yang menyebut nama saya. Faham tom? Sehingga dikatakan orang yang dia sentiasa berzikir kepada Allah, dia dekat dengan Allah. Yang dekat dengan Allah tak didekati oleh syaitan. Namun sebaliknya, orang yang dia berpaling daripada berzikir kepada Allah, dia jauh dari Allah. Bila dia jauh daripada Allah, dia dekat dengan syaitan. Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Barang siapa yang berpaling daripada mengingati aku, maka aku akan berikan kehidupan yang sempit. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa man yu'rid an dzikrir rahmani nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin." Barang siapa yang memalingkan diri daripada berzikir, menyebut nama yang Maha Pengasih, menyebut nama Allah, aku jadikan untuknya syaitan yang menemani kepadanya. Barang siapa yang berpaling daripada mengingati Allah, aku jadikan untuknya teman syaitan. Yang ini bermakna yang dia tak mahu berzikir, yang enggan untuk berzikir, maka syaitan akan menjadi teman rapat. Mafhumnya, bila dia berzikir, bila dia kerap menyebut nama Allah, maka dia dekat dengan Allah, maka tak didekati oleh syaitan. Wa man yu'rid an dzikrir rahmani nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin. Walihada diingatkan dalam kata-kata firman Allah kepada Nabi Daud, katanya orang yang dia bersahabat dengan aku, berteman dengan aku, yakni dengan Allah, maka aku akan berikan mu'nisuhum, aku beri kepadanya kenyamanan dengan menyebut nama aku. Wa muhadithuhum bi unsi, aku akan mengajak dia berbicara. yakni orang yang dia bersahabat dengan Allah, aku ajak dia bercakap percakapan yang menghibur, percakapan yang menenangkan. Wa kashiful hijab fima baini wa bainahum, dan aku akan buka hijab antara aku dengan dia, yakni orang yang berzikir kepada Allah, bersahabat dengan Allah, dekat dengan Allah, akan dibuka hijab antara aku, yakni antara Allah dengan dia. Maksud daripada dibuka hijab, apa saja yang Allah janjikan daripada hal-hal yang gaib, ianya adalah nampak macam nyata dengan mata hati orang yang duduk rapat dengan Allah. Sehingga tidaklah lagi hal yang gaib menjadi gaib. Bertukar hal yang gaib menjadi syahadah. Syurga ada, tapi kita tak pernah tengok. Mata hati seakan-akan dapat melihatnya dengan jelas, dengan iman. Neraka ada, mata tak pernah tengok, tapi hati yakin full kalau neraka itu ada dengan begitu azabnya yang dahsyat. Azab kubur, nikmat kubur ada, tapi mata tak pernah lihat. Bagi orang yang dekat dengan Allah, ianya melihat azab dan nikmat kubur nyata dengan imannya kepada hal yang gaib. Kashful hijabi baini wa bainahum, dan yang paling penting, orang yang dibuka hijabnya oleh Allah Subhanahu wa taala, nikmat ketika bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala. Yanzuruna ila azamati, mereka akan melihat keagungan aku. Kata Allah, bila hijab dibuka, akan melihat keagungannya Allah. Sampaikan wahai Daud kepada penduduk bumi, bahwasanya aku akan mengasihi orang yang kasih padaku. Aku akan menemani orang yang duduk bersamaku. Aku akan menghibur kepada orang yang merasa terhibur bila bersama denganku. Aku akan menemani rapat kepada orang yang mahu merapatkan diri padaku. Dan aku akan mentaati kepada orang yang mahu taat padaku. Dan aku akan memilih dia kalau dia memilih aku.
marilah datang kepada kemuliaan yang akan aku beri, dan dekatnya mereka dengan aku, dan indahnya pergaulan bersama dengan aku. Sesungguhnya aku adalah Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Agung, yang kalau menghendaki sesuatu maka hanya dengan mengatakan kun, kemudian fayakun. Ya Allah, ini adalah pesanan daripada Allah kepada Nabi Daud. Naam. Orang yang dia memilih bersama dengan Allah, Allah akan pilih dia bersama dengannya. Wa awhallahu ila ba'dhi anbiya'ihi alaihimus salam, abdi habli min ainika ad-dumu'a wa min qalbika al-khushu'a thumma ad'uni astajib lak. Dan Allah memberikan wahyu kepada sebahagian daripada para nabinya. Wahai hambaku, berikan kepada aku matamu dengan air mata, hatimu dengan khusyuk, lalu berdoalah kamu padaku, sesungguhnya aku akan mengkabulkan doamu. Berikan padaku air mata, berikan padaku khusyuk, aku penuhi permintaanmu. Yani bila ingin berdoa kepada Allah, bahagian daripada adabnya adalah mengalirkan air mata sebagai tanda keperluan kita kepada Allah, sebagai tanda ketidakupayaan kita, sebagai tanda kelemahan kita, sebagai tanda ketidakpunyaan kita terhadap apapun. Maka kita nak tunjuk lemah, mengemis, merayu pada Allah Subhanahu wa taala dengan diungkapkan kelemahan itu semua dengan titisan air mata. Yang kedua adalah khusyuk. Tentunya dalam hal ini air mata itu tanda kepada khusyuk. Bila tidak dapat menitiskan air mata ketika berdoa, jangan terlepas khusyuk ketika berdoa. Jangan lalai ketika berdoa. Jangan sombong ketika berdoa. Jangan tunjuk kekuatan pada diri sendiri kalau berdoa. Naam. Wa anal qaribul mujib, dan saya, yakni Allah Subhanahu wa taala yang maha dekat lagi maha mengabulkan. Abdi qif 'alal madaini wal husun wa ablighhum anni kalimatain qul lahum la yakuluna illa tayyiba wa la yatakallamuna illa al-haqqa wa idza arada ahadun minhum ad-dukhula fi amrin falyatadabbar aqibatahu fa in kana khairan falyumdihi wa in kana syarran fala ya'tihi. Wahai Daud, ya, wahai hambaku, berhentilah kamu alal madain wal husun, yakni untuk pergi datang ke semerata tempat di mana saja negeri dan wilayah. Berkilah ke situ, sampaikan kepada mereka yang ada di dalam bandar, yang ada di dalam wilayah-wilayah daripada penghuni-penghuni bandar dan negeri. Walaupun yang berada di dalam husun, benteng yang tertutup, selagi ada penghuni, selagi ada penduduk, sampaikan kepada mereka dua kalimat. Apa dua kalimat itu? Janganlah kamu makan kecuali yang halal dan baik, dan janganlah berbicara kecuali yang benar. Makan yang halal, bercakap yang betul. Oleh sebab yang demikian, sumber pemakanan ini menjadi sebab kepada kabulnya doa dan kabulnya amal. Bergantung kepada halalnya makanan. Atib mahtamak tustajab da'watuk.
perelokkanlah makanan kamu, doa kamu akan dikabulkan. Yani bila orang mencari rezeki yang halal, 100% rezekinya halal, tak ada syubhah, tak ada haram. Kalau ia berdoa, yakinlah kalau doanya makbul. Sebab seorang yang makan makanan yang halal, ibadah yang dilakukan daripada energi itu muncul daripada sumber pemakanan yang halal, maka energinya barakah, amalnya barakah, ibadahnya barakah. Tetapi kalau sumber pemakanannya haram, energinya muncul daripada yang haram, macam mana akan mendapatkan barakah pada ibadah, pada doa, bila energi yang dihasilkan bersumberkan daripada sumber yang haram? Yang kedua, la yatakallamuna illa al-haq, jangan berbicara kecuali yang benar, hatta dalam bergurau pun yang benar. Di dalam bersahabat ketika berjanji yang benar, bercakap yang benar, bertutur yang benar, menyampaikan yang benar. Bila salah seorang daripada mereka menghendaki untuk melakukan sesuatu, maka hendaklah berfikir tentang resikonya, impaknya. Nak berbuat sesuatu, pikir. Yang nak dibuat ni mendatangkan kebaikan atau sebaliknya? Mendatangkan pahala atau sebaliknya? Sehingga bila dia seorang berazam untuk melakukan satu perbuatan dan boleh mendatangkan azab, boleh mendatangkan akibat yang tidak baik, boleh tergelincir kepada perbuatan maksiat, maka tinggalkanlah perbuatan itu. Faham? Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam senantiasa memberitahukan supaya kita berfikir apa yang akan berlaku di masa akan datang. La ilaha illallah, ketika melihat kepada korma yang dijumpai oleh baginda, katanya, kalau bukan oleh kerana aku khawatir korma ini daripada sedekah, yakni zakat, maka aku akan memakannya. Tetapi oleh kerana sedekah atau zakat itu tak boleh kepada Nabi, maka Nabi tak makan korma yang dijumpainya. Yakni takut, khawatir, wara'. Diingatkan kepada mereka para sahabat supaya berfikir tentang masa akan datang, yakni di hari akhirat. Ittaqun nara walau bisyiqqi tamrah. Takutlah kamu kepada api neraka walaupun dengan separuh korma. Yakni maksudnya separuh korma ini kalau diambil daripada sumber yang haram. Hatta satu butir korma kalau daripada sumber yang haram, kata Nabi, hati-hatilah kamu daripada hukuman api neraka walaupun hanya dengan separuh daripada korma. Kalau separuh daripada korma pun kita kena berhati-hati dan akan ada pertanggungjawaban nanti bila itu sumbernya haram. Kalau satu biji korma macam mana? Oleh hadza perlu diingatkan bahwasanya sumber yang haram akan ada pertanggungjawaban. Baik itu rasuah sikit atau rasuah banyak, hatta sedikit juga pun ada pertanggungjawabannya. Kalau separuh daripada korma tak ada nilainya tapi tetap ada pertanggungjawaban, maka duit yang dihasilkan daripada yang haram, daripada curi, daripada rasuah, daripada hasil tipu, daripada sumber penjualan hal-hal yang haram, maka ia pun akan ada pertanggungjawaban. Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Kalau akan melakukan sesuatu, berfikir impaknya, implikasinya apa. Kalau baik, lakukan. Kalau tak baik, tinggalkan. Wa awhallahu ila Isa alaihi salam
qul li bani Israil yahfadhu anni harfain qul lahum liyardau bidani dunya lisalamati dinihim kama radhi ahlud dunya bidani din lisalamati dunyahum. Nabi Isa mendapat wahyu dari Allah. Katanya, katakan wahai Isa kepada Bani Israel agar supaya mereka menjaga dua perkara. Katakan kepada mereka dua huruf. Yang pertama adalah hendaklah mereka merasa ridha dan puas hati dengan sedikit mendapatkan keduniaan atau menerima kehinaannya dunia demi untuk meraih selamatnya agama mereka nanti di akhirat. Seperti mana ahli dunia ini lebih merasa selesa dan puas hati dengan hinanya agama untuk mendapatkan keselamatan daripada dunia mereka. yakni merujuk kepada orang-orang yang ingin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan ingin menerima ganjaran yang besar nanti di akhirat, maka hendaklah memandang kepada dunia dengan pandangan hina supaya tak tergelincir kepada keduniaan yang dengannya akan melakukan maksiat. Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinta dunia pangkal kepada segala kesalahan. Orang mencuri karena dunia, orang rasuah karena dunia, orang nak jawatan sehingga berbuat segala sesuatu adalah karena keduniaan, orang berperang karena keduniaan, orang membuat satu konspirasi karena keduniaan, orang zalim kepada orang lain karena keduniaan, orang merompak karena keduniaan. Sehingga dengan perbuatan-perbuatan itu dia tak pedulikan agama, yang melarang mencuri, yang melarang merasuah, yang melarang menipu, yang melarang untuk mengambil hak orang tanpa dengan yang melarang mengambil harta orang dengan batil. Tak peduli, tolak tepi semua. Bila diberitahu tentang akhirat, nanti, tak mau. Jadi oleh kerana mereka ini hanya melihat besarnya dunia sehingga apa saja dilakukan karena melihat manfaat dunia, besarnya dunia, mulianya dunia dan hinanya akhirat, rendahnya akhirat, terpinggirnya agama. Dia tak peduli. Maka diingatkan oleh Allah kepada Nabi Isa, sampaikan kepada mereka, ini Bani Israel, supaya mereka ini lebih mengedepankan akhirat, keselamatan agama, iman, walaupun akan terkorban keduniaannya, melihat kepada dunia dengan pandangan hina demi untuk meraih kebaikan di negeri akhirat. Sehingga bila dihadapkan dengan rasuah, ini adalah perkara yang hina. Yang mulia adalah menolak rasuah. Apa sebabnya? Agama larang kita terima rasuah. Agama halang kita terima rasuah. Maka dia tak dapat duit. Apa sebabnya? Menyelamatkan agama. Tapi bila sebaliknya, orang yang tak peduli akan agama, tak peduli akhirat, ambil keduniaan. Apa sebabnya? Karena agamanya dianggap hina. Faham tu? Melihada diingatkan di sini untuk tidak membesar-besarkan keduniaan sehingga mengorbankan akhirat. Wallahu ta'ala alam bisawab. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala anugerahkan kepada kita hidayah dan taufik untuk sentiasa membesarkan agama, membesarkan Allah, dan moga-moga Allah lindungi kita daripada fitnah dunia, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan dunia di tangan dan bukan di hati. Dijadikan oleh Allah dalam hati ini kecintaan kepada akhirat, kecintaan kepada Allah, kecintaan kepada ketaatan, dan moga-moga Allah bimbing kita untuk menggunakan keduniaan untuk ketaatan. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Rasulullah wa ahli baiti wa sahbihi wa dzurriyyati ma tanawassalu mutamassisan. Sallallahu Abdullah bin al-Haddad wa nabiyina Allah darajatihim al-jannah wa nabsara man wara fi dunya wa dunya al-akhirah ala sallallahu alaihi wa sallam wal akhirah wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahman ar-Rahim. Maliki yawmiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ربنا تقبل منا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. منزل به الأونس كله الصفا والمسار طنى بخيامه به المختار سيد نزار له نور مشرق على الآفاق ظاهر جهار يا باخت من جاه قاصد للزيارة وزار يا باخت من طار